Hi, Iman here. Okay, so kadang-kadang bila kita dah key in IC ataupun dah buat data entry untuk nombor IC, contohlah kita punya teammates kan, ada orang yang isi dash, ada orang isi tanpa dash. So kita nak standardize kan, kita nak buang semua dash. Okay, so saya akan tunjukkan awak hari ni 3 cara nak buang dash dengan cepat. So let's kecilkan my face, put it to the side. Okay, so cara pertama adalah gunakan replace. Okay, replace ni maksudnya gantikan. So saya akan copy and paste values, okay, kat sini. And then I akan tekan Ctrl+H, okay, Ctrl+H untuk replace. Okay, Ctrl+F untuk find, Ctrl+H untuk replace. Sekarang ni dia tanya find what, kita tengah cari apa? Kita nak cari dash. Okay, dash tu nak replace, maksudnya gantikan dengan apa? Dengan tak ada apa-apa lah, sebab kita nak buang. So saya dah letak dash sini and saya biar je kosong kat sini, saya tak type apa-apa. Saya tekan replace all. Alright, Cara! All done, we made 62 replacements. Okay, so maksudnya dia dah buang dash daripada 62 data. Okay, and then tekan close. Alright, next Ctrl+E, cara kedua. Oh my god, saya memang suka sangat guna Ctrl+E because it's a shortcut. Kenapa kita nak susahkan hidup kan? So, I just type 862987. Okay, nombor IC ni tak nak letak dash, jangan ambil dash dia. 542683. Okay, Ctrl+E ni is shortcut untuk autofill. Dia akan literally follow apa yang you dah buat sebelum tu. So, in this case, saya dah type apa yang saya nak dalam row ketiga ni. Okay, and saya cakap kat Excel autofill ataupun tiru or copy what I just did ke atas ni. So, saya just klik cell di bawah, saya tekan Ctrl+E. Tada! Nampak tak? Dia akan copy sebiji apa yang saya buat kat atas tadi, which is typing tanpa dash. Okay, cara ketiga, cara terakhir kita akan guna substitute. Okay, substitute ni is a formula equals to substitute. Dia memang cara lagi panjang tapi dia ada benefit dia. Okay, saya akan tunjuk dulu awak macam mana nak buat, and then saya akan share apa benefit dia lah. So substitute ni is kita gunakan formula and kita kena beritahu Excel teks apa yang kita nak substitute lah, yang kita nak tukar. So this is the text and Excel tanya kita what is the old text ataupun teks lama yang kita nak buang. In this case kita nak buang dash. Okay, and dia tanya what is the new text. Okay, teks baru, which is in this case tak ada apa-apa lah sebab kita nak buang. So kita nak gantikan dengan tak ada apa-apa. Alright, so kita letak pembuka and penutup kata and tutup bracket, kita tekan enter. Okay, and now I kena autofill, which is double click ke bawah. Tada! So, tiga-tiga cara mengeluarkan hasil yang sama. Cumanya cara ketiga ini, you in case lah you ada IC ada orang salah type kan. In case, kat sini for example, if you can see here, this is a formula. Bila formula, nampak tak dekat formula bar ni? Bila formula, kalau ada perubahan, kita boleh tukar lagi. Tapi cara pertama dengan cara kedua, nampak tak dalam formula bar ni? Cara pertama dan cara kedua adalah hard-coded numbers. Maksudnya nombor yang kita dah type, dia tak boleh nak tukar. So for instance, contoh, kat sini 2683 ni orang ni salah type. Rupanya 2673. Okay, saya tekan enter. Nampak tak yang berubah hanyalah cara ketiga. Cara pertama, cara kedua dia tak berubah sebab it's already hard-coded, dia dah type. Okay, so itu saja pada hari ini untuk buang dash dengan cepat. Kalau you nak belajar macam mana nak tambah dash, okay, instead of buang dash, you can watch my next video. Also jangan lupa untuk like and subscribe. See you later.